pasport tadi. Saya cuma nak sebut di sini bahawa apabila pembantu rumah lari, kerugiannya hanya ditanggung oleh majikan. Tidakkah ada satu skim insurans ataupun ganti rugi di mana sekiranya pembantu rumah mencabuli kontraknya, dia sendiri tidak menepati kontraknya, maka pemajikan dibayar balik ganti rugi? Nak bawa masuk sekarang menteri RM9,000, maknanya dia adalah dengan izin beyond ordinary person lah, ya? Jadi itu antara perkara yang selalu menjadi rumitan. Terima kasih Yang Hormat. Yang Hormat Kuat Raja, satu lagi peruntukan yang dimasuk di dalam MOU baru ialah kalau seseorang pembantu rumah melarikan diri di dalam 6 bulan selepas datang, iaitu 6 bulan permulaannya, satu, ejen mempunyai tanggungjawab untuk ganti itu secara percuma, atau kalau mereka tak boleh buat sedemikian, segala bayaran yang dibuat oleh pihak majikan kepada ejen itu, ejen kena kembali balik bayaran itu. So ini adalah satu perlindungan yang diberi kepada pihak majikan di dalam apa yang telah disetujui di dalam MOU baru, satu perkara yang tidak ada pada masa dahulu yang telah disetujui oleh kedua-dua pihak, Indonesia dan Malaysia, untuk memberi perlindungan kepada pihak majikan. Kerajaan sedar tentang isu ini dan kita pun fikir macam mana boleh beri perlindungan yang lebih baik kepada pihak majikan di dalam hal ini, supaya kes-kes di mana ada pelarian daripada mereka yang pembantu rumah dan segala kerugian ini ditangguh dengan sepenuhnya oleh majikan ini boleh dielakkan. Dan kalau boleh elak, pindah kepada satu tajuk yang lain. Satu perkara yang lain telah dibangkit ialah tentang pekerja asing, dan ini ada lebih kurang ada berkaitan dengan apa yang kita dah bincang di dalam pembantu rumah. Seperti ahli yang maklum, di dalam proses 6P baru-baru pendaftaran yang dibuat, lebih kurang 1.3 juta yang tak resmi, tak sah telah mendaftarkan diri, dan kalau ambil dengan yang ada sah, lebih kurang 3.12 juta pekerja asing yang ada di dalam negara kita. Dan ini adalah satu isu yang besar, dan kerajaan mempunyai minat seperti ahli yang berhormat bahawa bilangan ini mesti dikurangkan. Tetapi tiap-tiap kali bila ada usaha untuk menurangkan atau membekukan pembawaan pekerja asing kepada negara kita, ada suara-suara yang dikeluarkan oleh pihak-pihak majikan di dalam bidang-bidang tertentu, khasnya di dalam perladangan, bidang pembinaan, bidang pembantu rumah, di mana mereka sentiasa cakap ada kurang pekerja-pekerja untuk sektor-sektor masing. Ini adalah satu isu yang menjadi satu perkara yang susah untuk kerajaan, macam mana untuk menunaikan keperluan industri dan pada masa yang sama untuk mengurangkan bilangan pekerja asing yang ada di dalam negara kita. Betul. Saya di dalam Economic Transformation Plan yang kerajaan telah tetapkan, kerana negara kita mempunyai jumlah penduduk yang kecil dan jumlah tenaga kerja yang ada di dalam negara kita di antara 11 juta dan 12 juta. Dan bilangan pekerja itu lebih banyak, bilangan peluang-peluang pekerjaan lebih daripada jumlah pekerja yang kita ada, masa kita memerlukan tenaga pekerja daripada negara yang luar. Dan ada sektor-sektor tertentu, contohnya di perladangan, walaupun apa-apa yang dibuat, tetapi jumlah pekerja tempatan yang mempunyai minat untuk melibatkan diri di dalam bidang itu ialah amat kurang. Macam itu di dalam sektor pembinaan. So ada sektor-sektor yang tertentu di mana kita tidak boleh melarikan daripada kebergantungan kepada pekerja asing. Mungkin ada sektor-sektor lain, contoh sektor pembuatan, di mana dengan meningkatkan nilai tambah di dalam industri-industri tersebut, mungkin kita boleh capai kepada satu tahap di mana keperluan kepada pekerja-pekerja boleh dikurang, dan kerja-kerja yang dibuat ialah diasas kepada kemahiran dan pengetahuan, dan ini akan menarik pekerja-pekerja tempatan. Okay. Merenung apa yang Menteri bicarakan tadi, Datuk Speaker, 3.21 juta pekerja asing, tahap pengangguran berada dalam paras 3.3%, iaitu menghampiri 400,000. Skop penghematan, contohnya kemasukan mereka ini bekerja dalam sektor yang berbagai,
hotel, perhotelan, kita nampak dah banyak dah Perandes ni, dah orang Filipin lah, orang Indonesia dan sebagainya. Soalan kita ialah, kalau sekiranya berlaku replacement atau peralihan antara pekerja tempatan, walaupun dah akta dah ada di bawah Seksyen 60M mengatakan haram menggantikan pekerja tempatan kepada pekerja asing, namun syarikat ada melakukan terutama sekiranya dalam perhotelan, apakah tindakan menteri dalam aspek untuk mengurangkan kadar pengangguran yang agak gerun, walaupun dikatakan 3.3% itu tidak mencecah 4%, tetapi ia menggerunkan pekerja tempatan kerana lipatan daripada penjerahan kemasukan pekerja asing sudah mencecah hampir 3.5 juta. Saya percaya lebih daripada itu. Jadi kita tidak mahu melihat persaingan pekerja asing itu akan meranapkan dan mengendurkan pekerja tempatan, jadi tidak membolehkan pekerja tempatan diberi ruang. Apakah tindakan menteri kementerian supaya 400 ribu ini diberikan ruang untuk bekerja, kita ketepikan pekerja asing dan pastikan pengangguran itu tidak langsung digambarkan berada dalam posisi yang menggerunkan. Bagaimana Perdana Menteri? Menteri, sikit-sikit ya. Menteri, tadi dah disebabkan oleh keperluan ekonomi kita menerima pekerja-pekerja ini ada atas alasan-alasan seperti yang katakan tadi. Tetapi Menteri, saya mohon penjelasan Menteri kerana Menteri Dalam Negeri baru ini ketika menjelaskan mengenai isu perjanjian swap di antara Australia dan Malaysia yang melibatkan ramai refugee dan mereka yang status lain, ya. Antara perkara yang ditimbulkan ialah hak pendidikan, hak bekerja untuk mencari makan. Tetapi di situ alasannya ialah alasan kemanusiaan dan sebagainya. Tetapi di ruang yang lain, dia memberi bebanan kepada kita untuk membuat keputusan mengenai hak-hak mereka untuk bekerja. Tadi atas sambatan pasaran ekonomi. Tapi ini di atas dasar keputusan kerajaan sendiri yang membawa masuk mereka ini. Menteri tolong jelaskan macam mana kita melihat perkara ini sehingga terjadi sebegini. Di dalam dasar pekerja asing yang dasar yang telah ditentukan di jawatankuasa pekerja asing yang dipenguruskan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri, ada sektor-sektor tertentu di mana mereka dibenarkan, ada sektor-sektor tertentu yang mereka tidak dibenarkan. Seboleh-bolehnya ini yang telah dipatuhi oleh kementerian-kementerian yang berkenaan, khasnya Kementerian Dalam Negeri, untuk memberi kelulusan untuk pembawaan, kemasukan dan pekerjaan pekerja asing di dalam negara kita. Dan tentang isu yang telah dibangkit oleh Ahli Yang Berhormat daripada Kuala Langat, contohnya di dalam bidang perhotelan, di mana ada di dalam frontliners masih ada pekerja asing. Memang daripada segi dasar itu tidak dibenarkan. Kita sudah jelas bahawa di dalam bidang perhotelan, di dalam frontliners ini tidak boleh dibenarkan pekerja asing. Walaupun saya terima apa yang pandangan yang diberi, ada perkara-perkara ini berlaku di dalam beberapa hotel, itu adalah isu pemantauan penguatkuasaan undang-undang yang diri. Keadaan ini kena dipertingkatkan, itulah tujuan proses pendaftaran ini yang dibuat pada masa sekarang. Kerana dengan proses pendaftaran, kita berharap satu isu yang sering berlaku, iaitu perpindahan pekerja-pekerja daripada satu sektor kepada satu sektor yang lain, yang menjadikan satu isu yang besar. Kerana mereka masih pindah ini, mereka akan menjadi tak rasmi, tak sah, dan ini mewujudkan beberapa isu. Dan dengan sistem biometrik yang ada, mungkin kita boleh menggunakan sistem ini untuk mengurangkan bilangan pekerja-pekerja yang tak rasmi dan memastikan bahawa pelarian daripada satu sektor dekat satu sektor yang lain dan pemindahan daripada satu sektor atau satu sektor yang lain boleh dikurangkan. Pada untuk jangka masa panjang, harapan kerajaan melalui langkah-langkah yang dibuat oleh kerajaan untuk meningkatkan kadar gaji, dan kita pun ada cadangan untuk menaikkan kadar lewi yang dikenakan untuk pekerja-pekerja asing mungkin pada tahun yang akan datang. Dengan perkara-perkara itu, proses untuk membawa satu pekerja asing, kosnya akan menaik. So, bila kos itu sudah naik ke satu kadar di mana itu tak sesuai dengan keperluan seseorang industri, dan saya berharap pada ketika itu industri akan membentuk keputusan bahawa mungkin lebih baik untuk buat bayaran kepada pekerja tempatan selain daripada memberi gaji, selain daripada bawa pekerja asing daripada negara yang lain. Dan dengan Economic Transformation Plan di mana tumpuan diberi kepada
pengetahuan dan kepada kemahiran. Kita berharap industri-industri yang akan masuk ke dalam negara kita tidak lagi industri yang diasaskan kepada labor intensive. Negara kita sudah pindah daripada situasi di mana pada satu ketiga, contoh di dalam Pulau Pinang di bahan lepas pada 70-an, memang labor intensive industry telah memberi bantuan untuk rakyat tempatan untuk mendapat kerja, untuk mengurangkan kemiskinan. Tetapi situasi itu sudah ubah. Pada masa sekarang kita kena lihat kepada satu keadaan baru di mana tumpuan diberi kepada industri-industri yang diasaskan kepada pengetahuan, industri-industri yang diasaskan kepada kemahiran. Dan kementerian saya telah kerjasama dengan pihak MITI. Kalau ada pihak industri yang datang untuk melabur di dalam negara kita, dan kalau di dalam pelaburan mereka mau pekerja-pekerja asing dibenarkan, mungkin kita tidak memberi mereka, membenarkan mereka untuk melabur di negara kita, dan memberi tumpuan kepada industri-industri yang diasas kepada kemahiran dan kepada pengetahuan. Ini adalah satu langkah. Saya berharap bahawa untuk jangka masa panjang boleh mengurangkan kebergantungan kita kepada pekerja asing yang sudah terlampau. Dan seperti rakyat, seperti ahli-ahli yang berhormat di sini, kerajaan Tun mempunyai satu kesedaran tentang penambahan pekerja-pekerja asing yang tidak dikawal, dan kita berharap melalui langkah-langkah yang diambil ini proses itu boleh dikawal. Lagi satu perkara yang telah dibangkit ialah kegunaan tenaga kerja wanita dan macam mana boleh meningkatkan peluang-peluang pekerjaan kepada wanita. Salah satu daripada usaha kerajaan yang dibuat pada tahun yang lalu ialah untuk mewujudkan peraturan pekerjaan separuh masa, dan golongan yang ditumpukan di dalam peraturan itu ialah untuk memberikan peluang untuk golongan wanita untuk kerja. Karena kita sedar bahawa contohnya suri rumah tangga atau seorang ibu mungkin tidak boleh buat kerja untuk 8 jam. Tapi mereka yang mempunyai kelayakan, mereka yang mempunyai pendidikan yang tinggi, kalau diberi peluang untuk kerja untuk 3 jam atau 4 jam, mereka akan menggunakan peluang itu untuk kerja. Dan sekarang kita di dalam proses untuk menggalakkan majikan untuk mewujudkan peluang-peluang pekerjaan separuh masa untuk golongan wanita, supaya mereka boleh mengimbangkan tanggungjawab mereka sebagai seorang ibu, seorang suri rumah tangga, dan pilihan mereka, supaya pengetahuan yang mereka ada, kemahiran yang mereka ada, pendidikan yang telah diperoleh itu boleh digunakan untuk kerja. Dan selain daripada itu, ada usaha untuk meningkatkan apa yang dipanggil home working. Kementerian saya telah dengan kerjasama daripada beberapa orang majikan telah mewujudkan pekerjaan di dalam community, dan pada masa sekarang lebih 4,126 orang sedang bekerja di dalam home working programs di seluruh negara, di mana mereka tak perlu pindah daripada rumah mereka, tak perlu pergi dari rumah mereka, tapi masih boleh kerja. Dan ini adalah usaha-usaha yang dibuat oleh kerajaan untuk memastikan kita boleh menggunakan tenaga kerja wanita yang ada, latent force, lebih kurang 6 juta orang yang boleh kerja tetapi tidak kerja. Dan saya berharap melalui usaha-usaha yang dibuat macam ini, kita boleh meningkatkan kegunaan tenaga kerja wanita di dalam bidang kerja, dan ini akan mengurangkan keperluan tenaga asing pada masa sekarang, memberi kepuasan kepada tenaga wanita yang mempunyai pendidikan tinggi. Datuk Yang di-Pertua, lagi satu perkara yang telah dibangkit ialah tentang gangguan seksual. Dan seperti ahli-ahli yang berhormat maklum, baru-baru di dalam pindaan yang telah dibuat kepada Akta Kerja, ada satu section yang telah dimasuk baru, iaitu untuk memberi ruang supaya segala aduan-aduan berkenaan dengan gangguan seksual di tempat kerja ini boleh disiasat di dalam suasana, iaitu di dalam perhubungan di antara seorang majikan dan seorang pekerja. Dan di dalam situasi itu ada langkah-langkah telah diterangkan yang sepatut dibuat, apa langkah yang dibuat untuk memberi siasat, dan apa kesannya kalau seseorang majikan ini tidak membuat siasatan kepada satu aduan gangguan seksual yang telah dibawa kepada pandangan mereka. Ya, itu saja.